Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabi syurhli sadri wa yasirli amri Wa ahlul akhdata min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana ila ma'alamtana Innaka anta al-alimul hakim wala wala al wa la hawla wa la quwata Illa billahi la'alihul anzim Hawaitu ta'lu wa ta'lim wa tazakura wa tazkira والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك علما لدني ومشربا صافيا يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به و في الدارين امن ربي يسير ولا تُعَسِرُ وَتَمِّنْ بالخير ولا حول ولا كواتى الا بالله العلي العظيم اما بَعْدُ السلام عليكم وَرَحْمَةُ الله و بركاته كتانيا بن رحمه الله تعالى في هنغولة بركات اريو Fasal yang ke sebelah Hmm. Fasal yang putus ke sebelah jangan putuskan hubungan. Jangan putuskan hubungan di antara suami isteri. Ataupun jangan putuskan hubungan di antara keluarga mertua ko, adik ipa ko. Maknanya, kalau boleh jaga dan kekalkan ke hubungan. Eh. Seboleh mungkin. Tetapi jika tidak mampu hak tu suku pasal lah, Eh, hak moleknya jaga hubungan kita dengan orang apabila kita sudah ke hubungan dengan dia. Semolek-moleknya jangan putuskan hubungan itu. Tetapi jika terpaksa, hak tu nak kata guano. Ataupun ada sebab-sebab yang dibenarkan oleh syarat untuk kita putuskan hubungan, maka boleh hak tu. Suatu hadis diriwayatkan oleh Hisham bin Amir radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda La yahillu li muslimin an yahjura musliman fauqa salasi layalin fa innahuma nakibani ayma ilani anil haq madama ala sarah mihima وأولهما أن يكون سبقه بالفيء كفارة له وإن سلم فلم يقبل ورد عليه سلامه ردت عليه الملائكة ورد على الآخر شيطان وإن مات على صرامهما Lam yadkhulal jannata jami'an abada. Maksudnya tidak halal yakni haram berdosa bagi seseorang muslim meninggalkan tidak bertutur kata memulaukan tak cara putuskan hubungan tak sip kecek orang Islam lebih daripada tiga malam Ha oh, hukum dia haram tidak kecek. Lepas tu lagu mana kalau nak ajar isteri lagu mana? Pulau ke tempat tidur. Tetapi masih bercakap dengan dia. Ulama kata kecek kena kecek tetapi kalau nak hukumnya kepada isteri pulau tempat tidur sahaja kecek tetap kecek. Bukan kata dah lah pulau tempat tidur kecek pun dok senyap masuk rumah. Tak boleh. Kerana ada hadis Nabi kata tidak halal. Ia ni bagi seorang Islam. Memulau ke seorang Islam lain lebih daripada tiga hari. Jika tidak ada sebab gapo-gapo. Sekalipun ulama kata, kalau lah seorang isteri. Kita nak ajar dia supaya ia ta'ak kepada kita. Maka kita boleh memulau ke dia. Tak duduk, tak tidur sekali. Tetapi masih kena bercakap. Eh, ha, lagu tu. <tuh> Sesungguhnya kedua-dua itu melencung daripada kebenaran. Selagi kedua-dua itu berkerkala di dalam terputus hubungan antara keduanya. Maka siapa dia yang memutuskan hubungan? Biasa duduk saing dulu. Tetapi lo ni tak kecek dah. Putus hubungan. Tetapi kalau daripada dulu kita tak kecek dengan dia. Tiba-tiba tak kecek. Tak apa. Nah. Kau semua manusia kita kena kecek. Kau semua manusia kita kena kenal Ada kita kena, ya Tetapi saya kena dia Tapi saya tak pernah cakap dengan dia oh, Tak boleh, awak kena kecek juga Tiga hari aku kena pergi kecek dengan dia ah, lah kata Kalau dua orang tak apa Kena sejari ribu orang Kena seratus ribu orang Nak kecek belakang Atas berasak apa tu. Hai, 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 hai ah, Berat lah kutu. Maka Jangan tunjuk ke permusuhan Kenapa? Biasa rapat jadi tak rapat Biasa seminggu sekali pergi ziarah tak ziarah ah ha tu napa ada macam ada masalah dalam hubungnya jangan tunjuk lagu tu nah eh, lebih daripada tiga hari ha. Ah. kalau tak ada ma masyakah lah kalau ada masyakah tak boleh nak berhubung nah eh, tiga bulan empat tahun kau. ha tu tak apa apalah ha ni tidak berhubung dengan maksud bermusuh. Bukan kata tidak berhubung. Awak balas dengan dia? Tak balah. pun. Tapi lah ni sibuk Saya tak ada nak kecek dengan dia. Oh, dosa awak. Awak dulu kecek dengan dia, lah ni tak kecek dengan dia. Dosa. Eh, dah, do, dah, dah. Kita bukan balah, cuma kita tak ada nak berhubung. Sibuk kerja masing-masing. Eh, tu maksud dia. Janganlah tidak berhubung atas nama berbalah. Siapa yang terlebih dahulu kembali kepada berdamai, nascaya kedahuluan itu menjadi kifarat bagi dosa dia. Kalau balah dua orang, lagi mana dia balah tanpa sebab, tanpa sebab syarak, lagi itulah dosa lagu tu. Bahkan banyak hadis menyebutkan kelebihan malam-malam seperti malam ni 10 Syaban, malam kelebihan bulan puasa. Maka kelebihan-kelebihan lagu tu banyak. Tetapi Allah Taala tak beri kepada orang yang memutuskan hubungan silaturrahim. Maka kelebihan itu tak boleh bagi orang-orang antaranya yang memutuskan silaturrahim. Eh, ha, berat jugalah. Dan jika ia memberi salah tetapi tiada diterima dan dia menolak salahnya, misalnya ada orang yang nak baik. Siapa dia hok mula dulu, maka siapa dia yang mula dulu berdamai, maka dia akan perdamaian itu dia ke dosa dia bermusuh Kalau dia beri salah, tiba-tiba sain dia tak jawab salah. Ha ni dia jadi sombong. Neh, ha bukan baloh. Baloh hadi akak, abi akak. Neh, ha wala sombong lagu tu. Hak tu sain tak pakai lah mana lagu tu. Neh, ha jadi tak ada pedah lagu tu. Ni bapa awak tak tegur saya? Awak pergi makan dengan orang lain. Ambil meja katuk dua-dua. Neh, ha hak tu hak moleknya. Neh, ha bukan kata malaikat ni, ni kita, kita kita sendiri pula. Kita jawab salah ya tak jawab salah. Neh, ha. Wah. Ha pecah kaca. Ada pecah gelas. Nampak lepas baca harap balas. Ambil kaki sepak sekali ada tekuk. Yeah. <coughs> nah, cahaya para malaikat mengembalikan ke kepadanya syaitan. Eh syaitan pula. Malaikat akan jawab salam kepada dia. Oh jawab assalamualaikum. Kawan tu macam. Dia tak jawab salam. Malaika malaikat malaikat tu lu jawab salam kepada kawan tu. Nah. Yeah. Dan syaitan pula mengembalikan kepada yang lain. Kalau tak jawab salah pula, syaitan pula terus jawab ke dia. Eh, dengan kata-kata tidak boleh lah. Jadi orang okay, yang mula ke okay, wisale tahu dia orang, orang jawab, maka malaikat tu jawab. Hak tu tak hak tak jawab tu, setel tu jawab ke dia, jawab gapo dia tak tahu lah. Doa tak molek lah maknanya. Sekiranya kedua-dua itu mati pada mengekali yang demikian itu, dok balah siapa mati. Eh, Baloh, I hate you. Nama, you hate me. Ha. You bloody poo, misalnya. Nama, so, ha, misalnya. Balok, balok. Siapa mati? Kekal lagu tu. Nascaya kedua-kedua itu. Tidak akan masuk syurga selama-lamanya. Nah. Ha. Nak duduk dalam syurga lagu mana? Dalam syurga ni orang baik berlaku. Ni pakat dia buat balok berlaku dengan orang. Nih, ha. Maka tak boleh hukum dia. Apa lagi tu hubungan dengan saing. Apatah lagi hubungan orang yang kita ada hubungan special dengan dia. Seperti suami isteri. Hubungan dengan adik-beradik. Hubungan dengan ibu bapa. Neh. Ha ada masalah. Ha ni saing, sesama saudara, sesama Islam pun tak boleh balah. Apatah lagi orang yang ada hubungan rapat lagu tu, hubungan keluarga, hubungan darah, hubungan agama. Suatu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda La yahillu li muslim an yahjura akahu fauqa salasin faman hajara fauqa salasin famata dakhala an-nar Tiada halal bagi seorang Islam untuk meninggalkan memulaukan tak sekecek nah no. oh buat mocong gitu Meninggal ke saudaranya melebihi tiga hari. Lebih pada tiga hari. Maka siapa yang meninggalkannya melebihi tiga hari. Maka ia mati secara masuk neraka. Ah, beratlah masuk neraka lah. Eh, tak ada apa dah masuk neraka. Maka masuk neraka ni sedap kau tak? Tak sedap tentu dah. Eh, wali setara mana pun dia masuk neraka. Akhir rasa tidak sedap. Eh, kalau sedapnya masuk syurga. Sebab apa sedap? Sebab masuk syurga ni Tuhan suruh kita masuk syurga. Tuhan hai maguh, kita masuk dengan aku. Maka cukup lah apabila Tuhan hai suka kita masuk syurga. Kita masuk syurga kerana Tuhan suruh. Kerana Tuhan hai suka. Jangan buat stay tasau nak masuk dengan aku pula. Eh, buat apa awak? Saya, saya tasawuh. Saya nak Allah Ta'ala. Biar masuk dengan aku pun. Jangan kecil lagu tu. Kalau masuk dengan aku tak boleh Allah Ta'ala. Eh, masuk syurga baru boleh Allah Ta'ala. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa dia yang dihelok daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dia telah berjaya. Nah, maka tak ada istilah seorang wali Allah kekasih Tuhan tiba-tiba masuk neraka. Tiba-tiba dia berjaya. Berjaya lah mana? Berjaya ni orang yang masuk syurga. Nah. Dan suatu hadis daripada Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tuqradul a'malu fi kulli isnai huh? fi kulli isnainin fi kulli isnaini wa khamisin fayaghfirullahu anzawajalla fi zalika al li kulli mri'im la yushriku billahi shay'a illa lamra'an kanat bainahu wa bayna akhihi shahnaun fayakulu utruku hazaini hatta yastaliha. Nah. Maksudnya dibentangkan segala amalan pada setiap hari Isnin dan hari Khamis. Satu minggu eh. Nah, ha, minggu eh hari Isnin dengan hari Khamis. Hmm. kalau tahun pula malam ni 10 Syaban. Nah, ha, ni minggu eh, minggu eh, minggu eh. Catatan-catatan tu tiap hari buat naik. Tapi hok diceknya Isnin dengan Khamis. Maka Allah Azza wa Jalla mengampuni pada hari tersebut. Seningah kami. Bagi setiap orang yang tidak menyengutu ke sesuatu pun dengan Allah. Yakni, mengaku, bertauhid, berakidah. Allah Ta'ala lah sebagai Tuhan dia. Ya. Tiada lagi benda selain daripada Allah yang layak menjadi Tuhan dia. Ya. Oh, ini lesing paling besar sekali. Keistimewaan eh, paling besar sekali orang mukmin Jahat setara mana dia, dia masih mengiktiraf dengan hati dia. Dengan jujurnya dia menyatakan Allah lah Tuhan. Sekalipun dia tidak pernah semaya. Dia tidak puasa, Dia tak dengar kata Tuhan. Tetapi dari hati dia mengiktiraf Allah sebagai Tuhan. Manakala orang kafir, baik setara mana pun. Tetapi dia tidak ikhtiraf Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Maka kebaikan dia tidak ada nilai pun sedikit pun. Tetapi orang okay, kalau ada tauhid lagu tu, maka diampun ke dosa dia. Ada harapan lagi tu hai nak wih Kecuali orang okay, yang ada permusuhan antaranya dan antara saudaranya, hari Senin hari komis berlalu pun. Maka tu tengok mu balah dengan saya mu deh. Pak apa mu balah? Sudah. Pak apa mu balah dengan orang ni? Pak apa mu balah dengan laki bini? apa mu balah dengan mu ayah? apa mu balah dengan pak dara? apa mu balah dengan gini? Baloh-baloh-baloh balah amasalah. Maka Allah berfirman tinggal ke yang dua ini. Ha, tinggal. Apa nak tinggal? Ha, oh, tak usah apung lagi. Tak usah masuk ke dia dalam senara orang yang diampung dosa pada hari seningai biar dulu. Sehinggalah mereka berdamai. Apabila mereka berdamai, sekalipun dalam hati itu ada akidah yang betul, tetapi Tuhan tidak ampung ke. Ok dulu, ok dulu. Ok tak apa, mati tengah-tengah ok tu tak ada apa. Kalau dia sempat baik, dan sempat Allah Taala ampun dosa. Nah. Dan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Tuftahu abwaabul jannati yauma yaw, isnaini wa yau yaumul isnaini wa yaumal khamisi fa yughfaru fiha li kulli 'abdin la yushriku billahi syai'a illa rajulun kana bainahu wa bayna akhihi syahnaun Fayaqalu anziruha zaini hatta yastaliha Dibuka pintu-pintu syurga pada setiap hari Isnin dan hari Khamis. Apa maksud dibuka pintu syurga? Yakni rahmat Allah, pengampunan Allah, kebaikan yang Allah Taala anui pada hari Isnin dan hari Khamis berbanding dengan hari-hari lain seperti benda buka dan benda tutup. Eh, ha tu luah tu beza di antara oh, kedai awak buka ini buka kedai awak tutup ha, kalau buka tu ada harapan lagi kalau tutup gak maka hari sini hari kami hari Tuhan nak tengok amalan Nabi Muhammad kata saya suka ketika Tuhan tengok amalan saya catatan saya adalah saya duk tengah puasa tu antara sunat puasa Senin hari kami Nabi Muhammad sebut sebab dia kerana hari itu dicek amalan Mudah-mudahan dengan keadaan kita puasa. Puasa ya beza dengan semaya. Yo. Semayah lima minit. Lepas tu berhenti pula. Semayah lima minit pula. Puasa daripada ber subuh. Sapa ber maghrib. Tak berhenti. Kita kita gerok, kita tidur, kita gapo, kita buat kerja. Semua puasa belakang. Puasa ni. Seterik. Ia tak ada rupa tertentu. Seterik. Sari sapa. Sari tu. Puasa. Eh, kalau semaya mungkin ada berhenti-berhenti puasa ni sehari penuh. Tak ada orang puasa sekerat hari. Nak mengajar budak-budak boleh puasa sekerat hari. Puasa dua per tiga hari boleh. Tapi tak ada istilah puasa sebenarnya. Nah. Maka diampuni pada hari-hari itu. Bagi setiap hamba yang tiada menyengutu ke Allah pada sesuatu pun. Ha, nah, sebab tu penting dari hati kita. Nak jadi jahat ke setara manduk. Bukan kata suruh jadi jahat. Tapi kepercayaan kita dengan Tuhan biar kejap sungguh. Eh, akidah kita dengan Allah dengan Nabi Muhammad biar kejap sungguh. Biar tidak kosek langsung pun. Ambo jahat setahu mana tapi Amboi, Allah Taala Tuhan Amboi lagi. Nabi Muhammad Nabi Amboi lagi. Neh, dia seafdo afdo makhluk. Ha, biarlah biar tu. Daripada orang yang apa berjuruh tetapi tak percaya ke Tuhan orang okay, nampak jurus tapi tak nampak kehebatan Nabi Muhammad. Eh. Hmm. Kecuali laki yang ada antaranya ada antara saudaranya berdenda. Syahnaq ni mensyahnaq ni niat-niat jahat kepada saudara. Syahnaun. Eh. Hmm nak balaslah. Apa dia ada niat jahat sebab dia balas. Eh. Hmm. Maka dikatakan tung tangguhkan kedua ini hingga mereka berdamai. Tapi kalau sore nak baik, orang oh, tak si baik. Orang oh, tak si baik tu yang ditangguh ke. Orang oh, nak baik tu tak ditangguh ke. Eh, orang oh, tak baik tu lah. Ditangguh. Ketahuilah bahawa meninggal ke berkata-kata sesama saudaranya yang Islam melebihi tiga hari itu haram. Tetapi beberapa golongan ulama mengatakan. Ia terdiri daripada dosa besar. Melainkan kerana keuzuran syar'i seperti bid'ah. Oh. Bapak awak tak saing dengan dia? Tak tahulah. Dia tak boleh jumpa orang. Okay. Bid'ah oh, apa Ha, Buat bid'ah. Oh. Apa maksud buat bid'ah? Oh? Membid'ah oh, ke okay. orang itu adalah bid'ah. Oh. Lepas tu. Awak tak saing dengan dia? Tak, ya, saya tak balas. Tapi tak apa nak kecek dengan dia. Sebab kecek ke nak kecek, bid'ah lah. Oh. Bid'ah oh, ya. Saya baca Quran dia kata bidah, saya selawat dia kata bidah, saya mengaji baca Yasin pun dia kata bidah, bidah. Jadi awak tak kecek dengan dia, tak kecek. Eh, dia tu imel, biar dia tu pun saya tak si baik dengan dia sebab apa? dia bidah. Eh, bidah apa cirah? <coughs> Atau fasik. Fasik ni jahat apa cirah? Tak sembahyang, tak puasa, tak gapo. maka kita selu dengan dia. Apa apa tak tahulah awak kurang sembahyang, saya tak sayang awak. Sebab lagu tu. Bukan sebab dia tak wei pitih kita. Bukan sebab dia tak belanja air kita. Nah, oh, kalau saing dengan sebab lagu tu berat, tinggal saing buat apa, apa tahu. Dia tak ajar belanja nasi kampung. Tak saing dengan dia berat lagu tu nah. Eh? Pasti walaupun dalam keadaan tiada diketahui orang lainnya. Orang tak tahu kau itu tak semaya, kita seorang tahu. Maka kita tak saing dengan dia. Dia kaki bidah. Orang lain tak tahu. Orang lain tak kata dia ustaz ahli sunnah jemaah kita sore tahu dia ni ustaz wahabi maka kita pun kurang bersaing dengan dia bukan kata dia balas gapo dia kurang bersaing sai tak kecek kurang dengan dia apa, sebab dia tu wahabi ne. boleh boleh ha oh, tu uzu uzu di dibenarkan ukurannya dobeknya ialah apabila ia membawa kebaikan bagi agama pada keseluruhannya nescaya harus dan jika tiada demikian itu tiada haru. Apa penting bapa awak tak baik dengan dia atas alasan agama. Bukan alasan dunia sebab dia tak wui projek kat ambo, sebab dia tak puji ambo, atau bukan alasan lagu tu tak baik tak boleh. Atau bukan alasan agama, bukan kebaikan agama. Neh. Dia kalau saya sayang dengan dia mudarat agama saya. Dia ajar saya tak semaya. Dia ajar saya makan pe kudung maka pil labi. maka peulah sawong nama maka beraguk-aguk maka saya tak saing dengan dia sebab apa sebab dia tak beri duit dah dah da. punuh agama saya maka kita tak saing kerana agama kerana kita bimbel kalau kita tak boleh agama tuhan marah maka wajib kita kena jaga agama kita supaya tuhan sentiasa reda kita tiba-tiba ada saing kita ni nak memunuh ke hubungan kita dengan tuhan ah ha, maka kita terpaksa pilih tu hai lah, biarlah tak saing dengan dia pun Nah, gitu. Suatu kerja yang ditakuti atas orang yang memutuskan keluarga, hubungan keluarga pula. Punca putusnya hubungan kasih saya antara keluarga itu adalah disebabkan oleh sikap bermarah-marah. Tak tahu lah marah kip gapo ha, dia tiba-tiba nyong ngamuk. ambil pledi katok atas palo, ambil cetung Hei, bagi makan sabung lah dia. Ah, marah. Perkelahian Baloh Maruh-maruh Lepas tu baloh Macam-macam lah Bersakit hati dan dengki mendeki Deki Adik-beradik kita kayu Adik-beradik tak wui pitih kita Adik-beradik gini macam-macam Sakit hati Papa dia kayu Aku ngaji tinggi tak kayu Dia tak ngaji tinggi pula kayu Eh Haa Sekalian ayat tersebut sangat ditakuti kerana ia dosa yang besar yang dinaklati Allah. Dan mendapat kemurkaannya Allah. Seperti firman Allah Ta'ala. Al-lazina yang kuduna ahlallahi min ba'di misaqih. Wa yakta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ar. Ula'ikahumul khasirun. Maksudnya iaitu orang yang melanggar perjanjian Allah sesudah perjanjian itu teguh. Orang wajib perjanjian dengan Tuhan, janji dah dengan Tuhan, kita orang Islam mengaku Allah sebagai Tuhan, janji nak taat ke Tuhan, nak sembahyang ke Tuhan, nak puasa ke Tuhan, nak buat ibadat kepada Tuhan, tiba-tiba kita langgar janji. Inilah sebesar-besar pengkhianatan seorang hamba apabila melanggar janji dia dengan Tuhan. Alastu bi rabbikum adakah aku tuhan kamu ya ya apa maksud ya yo? yo kamulah tuhanku dan aku akan tunai ke segala yang layak sebagaimu sebagai tuhannya aku sebagai hamba aku akan tunai ke segala yang layak dengan ketuhananmu dan yang layak dengan kehamba aku nah eh. dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah kepada mereka untuk dihubungkan Tuhan suruh hubung ke dia putuh ke pula. Dan membuat kerosok ke di muka bumi dengan berbagai maksiat. Bumi ni kau hancur kau rosok kerana perbuatan kambing. No. Bukan kerana itik, buat kena. Kerana ular sawo. No. Siapa dia kau yang menghacu ke bumi? Bumi ni kau penak, kau sakit, kau tenak, kau goni. Kerana gajuh. Kerana rimaka. Ha? Kerana bewok. Tak kerana manusia. Hok naik kereta Ferrari, hok naik kapal terbang, hok nampak bijak, hok rata hebat, neh. Maka hok inilah yang menghancurkan bumi, binatang hok tak ada akal, tak ada otak, tak ajing lagi kena. Neh, manusia ya, hok mengaku pintar, mengaku bijak, tiba-tiba hok inilah yang menghancurkan bumi. Sebab itulah kepintaran dengan tidak ada panduan agama, Kepintaran itu hanya menjauh ke daripada Allah. Bahkan boleh menghancur ke manusia pula. Kita senjata lah ni. Nah, pelik-pelik. Boleh membunuh orang satu juta sekali dah ha, Eh. maka, oh, saya bijak mereka senjata lagu ni. Bijak menghancur lah, ha, ke bumi lagu ni. Nah, ah. Islam nak tak? Kebijak ke lagu tu tak? Patut awak bijak sebenarnya awak yang memulih ke bumi ni. Sebab itulah apabila Islam masuk ke dalam hati seseorang. Maka dia akan okay, semua makhluk Allah Ta'ala. Sebagaimana dia saye kepada diri dia. Sebagaimana dia saye kepada Allah. Maka dia saye benda-benda milik Allah Ta'ala. Bumi ini adalah amanah daripada Allah. Maka dia kena jaga. Tiba-tiba dia buat keras. Okay. Memunuhkan okay. alam ini dengan kepintaran ilmu yang Allah Ta'ala beri. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Oh, rugi serugi-ruginya. Bila rugi? Saya nego tu. Saya apa tu? Ayam main. Ayam main ke? Okay? Teh. Yo ke jual senjata dulu. Maka dia tobat dia kata si eh orang okay, kena tembak, dia pun pakai baju besi. Ha, jadi terbesar ke? Okay? Duduk main lagu tu ya. Nah, eh, ha, tu ayam main. Ya. Nak jual senjata dia kata hancur lebu habis mati orang. Okay. Neh. Maka orang yang rugi. yo Eh dia kaya. Dia toke senjata dunia. Cerita senjata pelak-pelak siap tawar kepada negara Islam pula. Saya ada buat potongan. Pistol harga dulu 1000 ada potongan 55 riyal ja. Nampak nah. ha, nah. jual senjata kepada orang Islam supaya orang Islam tembok sama orang Islam. Neh. Maka dibekalkan dengan senjata. Maka hancurlah bumi dengan senjata bukan nak memulihkan bumi tetapi menghancurkan bumi. Macam-macam senjata lon. Neh, bunuh budak-budak, bunuh perempuan, bunuh orang tua yang tidak ada kaitan dengan kerakusan manusia itu, neh. Tapi dah manusia kata boleh duit. Kita juga pergi beli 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 beli. Pas kalau tak beli ke dia tembak kita ke hancur negara kita. Allah oh, Tuhan hey, ado, neh. Senjata kita, kehebatan kita orang Islam bergantungnya kita dengan Tuhan. Dan kita jangan buat benda hak Tuhan marah. Katanya Sayyidina Umar apabila berperang dia nasihat kepada tentera dia sebelum dia pergi. Maka dia we bayar, bayar hidayah kalau tabligh panggil bayar hidayah. Eh, royak dulu royak mana? Wahai tenteraku. Daripada dulu sampai sekarang kita berperang kita benar. Kita bukan dengan sebab benarnya kerana kita kuat ataupun musuh lemah kau gapo dia dak. Kita benar kerana kita tak buat apa yang mereka buat. Gapo dia? Kufu dengan Allah dan maksiat kepada Tuhan. Kita tak buat hak tua tu, dia buat, maka kita benar. Jadi kebenaran kita, benarnya kita adalah pertolongan Tuhan. Kita sedikit pun kita boleh benar. Dan lagi firman Allah Ta'ala. Fahal asaitum Wallahu ala Ada soalan dia kau duduk Ustaz apa masuk badi mayat? Macam mana nak elok daripada terkena badi mayat? Allah. Badi mayat ni kita terlalu badi mayat ni panggil lekat kurung. Oh kata panggil lekat kurung. Kurung eh. Kurung ni apa dia? Satu ingatan kepada mayat sehingga tak boleh lupa. Kita klik tu teringat tu kat mayat tu. Seperti kita tengok mayat dalam keadaan yang sangat pelik. Maka terkejut. Apabila terkejut ingatan tu kita bawa. Ataupun kita ni bahasa penakut. Tak boleh tengok muka mayat. Betul lah hari tu orang kata, alih tengok. Ternapuk muka mayat. Ataupun perbuatan-perbuatan menyebabkan kita teringat. Kelik tak boleh nak tidur. Kelik kita kejam mata, pop, teringat dia. Kelik tidur sore rasa supaya duduk tidur sebelum. Ah, sudah. Ni panggil badi mayat. Bagi tak ada pun bahasa penakut pahit. Lagu tu lah dia ni. Maka ketakutan itu men menghantui dia. Bukit hatu, menghantui. Nampak? So, menghantui dia. Pas lagu mana? Macam-macam lah orang buatnya. Sebab tu lah kalau lepas pada pengurusan jenazah, kita masuk dalam rumah. Kalau boleh jangan masuk dalam rumah lagi. Kita tanggalkan pakaian kita di luar rumah. Minta baju saling, kain tuala kau apa. Mandi dulu baru kita naik atas rumah. Eh, kesel-kesel mayat tu jangan ada kalau boleh. Basuh pakaian tu. Jangan masuk dalam rumah jumpa anak-anak ke apa dia. Benda-benda lagu tu takut-takut kena badi mayat. Ada orang ambil tanah kubur. Tanah kubur ambil ke mana kubur dia, mahu takut sangat. Ay, Kaca dengan beledi, mandi dengan dia. Biar hilang, badi mayat. Itu petua-petua supaya hilang badi mayat. Kita teringat-teringat. Eh, teringat. Bagi yang menakut ni lagu tu lah. Tak tengok mayat pun teringat kalau mayat. naik basikal sore pun kata mayat. Eh, lagu tu. Gitulah tu badi mayat. Eh, sebab tu lah. Orang perempuan tak digalakkan mengurus urus saya banyak supaya takut jadi benda lagu ni budak-budak orang okay, hati tak kuat lah mana cari otak lebar hati tak lebah nak ngaji pondok oh, nakut juga benar tapi nak kata gua nak no, munggu besar lok lagu ok oh, lagu tu lah deh ha lagu tu ustaz i love you ha thank you tunjuk saya dan kami semua ke jalan yang benar soalan saya macam mana nak mantapkan lagi email ada kau cerita-cerita wali kau, cerita nabi yang boleh dijadikan pedoman dan wasilah untuk saya bekalkan sepanjang hidup. Terima kasih. Cerita paling sedap adalah cerita nabi kita Nabi Muhammad. Bacalah karangnya-karangnya bahasa Melayu ke bahasa Arab cerita mengenai jasa Nabi Muhammad kepada kita. Saya Nabi Muhammad kepada kita. Nah, contoh-contoh Nabi Muhammad kehidupan dia, sunnah-sunnah Nabi terapkan dalam hidup kita. Puah baca cerita Nabi Muhammad, tukar cerita sahabat pula. Lepas tu puah cerita sahabat, baca cerita wali pula. Baca tiga cerita tu saja. Cerita Nabi, cerita sahabat, cerita wali. Eh. Kalau lain, tak tahu, takut tak sedap. Takut cerita tu jadi gigi kot lain. Semangat jadi kot muka lain. Bukan semangat jadi kot betul. Semangat jadi kot tak mulai pula. Eh. Ha. Baca cerita ayam main tak ayalah. Eh. Baca cerita wali-wali. Baca waktu. Baca waktu boleh menaikkan semangat kita boleh meningkatkan ke keimanan kita nah dalam Quran kata ke apa kisah-kisah yang kami cerita qasasna alaika yang kami ceritakan kepada kamu yang manusabitu bihi fuadak kadang-kadang cerita itu dapat meneguh keimanan kamu setara Nabi Muhammad pun perlu dengar cerita-cerita nabi cerita-cerita wali padahal dia biasa sekali patut orang dengar cerita dia dok dia pun dengar-dengar dengar cerita nabi perjuangan nabi-nabi dulu dia pun dengar cerita wali-wali, cerita Ashabul Kahfi, cerita Siti Maria, cerita wali-wali. Apatah lagi kita lemah iman ni perlu-perlu lagi baca cerita. Nah. Sebab itulah tiap-tiap kali boleh makhluk, orang baca cerita. Tapi masalah sekali bahasa Arab tak faham. Tempat kita ada wak zik zik ya bang. Dekil labo bang. Ataupun oh, makhluk kok Melayu, ada. Nah. Ha, jadi wak makhluk kok bahasa Melayu, Doa ayat cerita. Tu jelah belakang dah tu. Nah nak menenguak ke Assalamualaikum Ustaz. Sepuluh orang sahabat Nabi yang dijamin syurga. Sembilan daripadanya adalah ahli politik. Amba benar, benar dengar ni orang okay? siapa dia kecek okay, ni. Mereka ulama, mereka juga umaruk Mereka pendakwah, mereka juga pemerintah. Politik tidak kotor. Tetapi mereka yang tidak meletak ke Islam sebagai landasannya yang mengotori politik. Hujuh daripada ahli politik lah. Ya, Soalnya saya apa pandang ustaz? Saya tak tahu sebab suami saya pun tak mengundi. Bila orang tanya pasal suami saya, saya tipu. Kata mengundi. Dosa so, so, tak tipu macam tu. Hak ni muka dimuat cerita dia, 10 sahabat ahli politik. Nah oh, berkali tak puas hati kada kata politik ni tak comel. Okey, politik ini bersih tidak bersih, kita tak bahas buat politik tu. Apa Islam mengajar semua benda? Islam mengajar semua benda ada hukum hakal. Dalam bab makan, dalam bab minum, dalam bab berpakaian, dalam bab berkawan, dalam bab gapo dia, apatah lagi dalam dak menyusung agama. Nak menyusung negara, nak memerintah negara tentu ada halah ada haram. Eh, bukan orang bawah saja ditekan dengan tak ngundi dosa. Orang atas juga kalau tak buat apa yang dia buat dosa juga. Jadi duduk tekan dekat ayat saja, dosa pahala, dosa pahala, takut juga pocik-pocik gi ngundi. Orang atas buat apa, -apa? tak kecek orang atasnya dosa pahala. Dia mau buat kodok Islam Islam tu. Eh, dia mau janji ke? Ke okay, dosa pahala tu ke atas kau apabila jadi tok wakil rakyat, jadi menteri, tak dosa dah. Do. dosanya rakyat sebab tak mengundi kau apa dia. Sebab hanya hukum hakir kena kepada masyarakat? Orang atas tu maksum sangat. Kau tahu apa dia? Jadi politik ini kotor. Orang yang main dia. Adakah orang semilai orang sahabat ni main politik ni. Kalau dia ada zaman lo ni. Ulama sepakat kata wajib ikut dia. Tetapi orang main politik lo, ni. Supa dengan sahabat 10 orang tu kau. Nah. Eh? Maka apabila tak supa. Maka ulama jadi keliru selalu. Politik-politik kata api jemai dia. Neh. Maka apabila kita sokong dulu misalnya politik ada dalam agama, tentu tak ada orang ketika kata oh, apabila main politik tak ada hukum halal haram. Tak ada orang kecek lagu tu. Semua ada halal haram, kecek sepatu pun tu saya tanya. Tetapi dia kata sembilan orang ahli politik. Lah ni ada dak sembilan ahli politik tu untuk okey di Malaysia ada sopo dengan orang, Abdullah Ibn Jarrah. Kau berkata pada Sayyidina Umar, Bakar. Semua jadi pemerintah belakang. Ada serupa lagu tu. Lau ni eh. Jangan guna cerita orang untuk kebaikan cerita kita. Neh. Dok ayat cerita nabi, dok ayat cerita sahabat. Tu jiwa Nak ayat demo. Serupa ke dak? Lau ni serupa ke dak? Kalau serupa, tak ada orang khilaf pun benda lagu ni. Lau ni dok ayat cerita orang, okay. ayat saya Bakar Waka, ayat saya dina Uma, ayat sembilan orang ahli syurga. Eh, dok ayat cerita orang, okay. ni hang nak tengok demo lau ni. Lemo serupa ke dak? Kalau serupa 100% tak ada khilaf ulama wajib guna dah. Lah ni tak support tu masalah. Maka bila tak support hukum dia jadi bertukar. Nah. Ha, jangan bukan kata orang tak main politik tu menolak politik dak. Dia menolak orang sekarang. Bukan politik tu sendiri. Nah. Ha, jangan gitulah maksud dia. Jangan dok ayat cerita orang. Orang nak tengok diri kita. Apa pedah kita jahat. Dok ayat tutup kita dulu dengan apa dia kita jahil betul ke. Nah. Oh, saya baik juga sebab tu saya baik. Eh, tak. Apa dah yang cerita sahabat? Oh, dia cerita demo. Eh. Baik ke tak? Supa ke tak? Dia menjanjikan janji ke apa dia? Haa, hal ni. Jadi, mengundi tak mengundi tu terpulai pada dia lah. Nak mengundi tak si mengundi. Sebab dia keliru dah tu. Sebab dulu dia janji kata buat tak si buat dah pula. Nah. <coughs> Malah nak kecek banyak lah. Takut orang tak suka. Siapa dia suka orang nasihat ke dia? Wali tak suka orang nasihat ke dia. Pakai serbal, pakai jubah kau, aling kau tak guru kau. Gapo dia? Orang okay, nasihat dia. Sedap. Siapa dia? Sedap nasihat dia. Neh. Nasihat kau orang okay, sedap. Orang-orang okay, okay, nasihat dia tak sedah lalu. Neh. demo tak faham, demo tak reti. Jangan duk menipu masyarakat. Royak biar jujur kita ni. Neh. Nak no, royak cerita, royak cerita kita. Bolah lesen kau sahabat. Kau sepuluh dijamin syurga ni. Ai rasa pok dia tak rela kata. Ambo tak ada kaitan dengan demo, apa boleh lesen cerita ambo? Nak no, rayak demo betul sebab ayat cerita sembilan sahabat. Kak dia cerita lagu ni. Hak ni menggunakan nama sahabat. Menggunakan agama, menggunakan agama. Eh, kau ayat cerita kita. Tak ayahlah ayat cerita orang lain, tu lah cerita lain. Kalau cerita orang lain kita akan sokong orang lain lah. Eh, amun nak sokong 10 sahabat ni. Eh, ada ke calon dia? Amun nak pakah selalu Eh, tak ada tak ada amun tak nak pakah. Jadi politik tu jadi kotor kerana manusia. Politik-politik tu hukum akal. Eh, memerintah. Katanya Baba Mi kata politik ni masuk dalam lebak munakahat. Pentadbiran. Pertama, menguruskan keluarga kalau dua orang. Okay. Ada isteri, wajib kita urus urusan isteri kita. Ada anak, jadi anak. Kau besar, besar lama-lama membentuk negara. Maka siasah politik ini masuk dalam lebak munakahat. Nah, eh, mentadbir panggil. Mentadbir keluarga kecil dulu. Pada mulanya mahu pula jadi ko jadi negara ke apa wajib kena ada agama berlaku. Neh. Ha. Tak aya ni pula kata tak mengundi lah. Saya pun takut gapo dia punya. Kau masuk ngako kau gapo dia. Ha? Neh, ha, gitulah. Ada orang tak puas hati biasalah. Orang tak puas hati dengan kita kita tak puas hati ngorang. Biasa ya. Benda hukum bukan kata kau tak ingin kau gapo dia masuk ngako kau gapo. Neh, jangan buat benda istihadi zanni ni jadi qat'i lagu tu. Jangan syirik ke benda itu jadi akidah, jadi gapo. Lama jadi syiah lama-lama. Syiah tu asalnya pendukung Sayyidina Ali, bukan pendukung pun. Dia kata dia pem, peminat Sayyidina Ali. Akhir sekali dia buat akidah pula. Nah, siapa dia engkar dengan Sayyidina Ali jadi kafir pulo. pula. Sayyidina Ali lah patut jadi nabinya. Oh pula, habisnya kait pula. Maka antara kesesatan ahli politik Hak kita nampak adalah syiah. Munculnya golongnya syiah. Dan ni je lah nak ikut buat akidah juga. Buat akidah. Hakis sekali, politik masuk dalam lebat akidah jadi super syiah. Ahli sunnah wajib kata, politik itu bukan dalam lebat iktikot. Dalam lebat furung hukum pekoh saja. Taklah jadi siapa iktikot boleh jadi kapi, gapa-gapa dok. Tu khilah istim. Nah, lagu tu. Setiap orang ada hujah dia. Nah, jangan taksub. Apabila tak asuk, tutup telinga. Sekali pun dia mau mengaji, baca kitab banyak. Sekebih besar setahun mana, tak dengar kata orang. Nah, eh, lagu tulah. lah. Apakah seorang ibu berjanji nak bagi satu benda untuk suruh anak tu join MLM? Ha? Eh? Ataupun lain-lain. Tapi bila tak jadi suatu tu, nak bagi gati tapi tak bagi. Janji tu dia kira janji. Oh, janji dia kena bui lah. Nah, eh, maknanya engkau janji lah. Sebab itulah ulama Nabi berada besar. Ada seorang sahabat janji dengan anak dia lah. Macam kalau kita, ha, kalau awak dia, ayah hui makan, ayah hui coklat. Macam gitulah. Maka Nabi Muhammad kata, mu jangan kecek saja tu. Kalau mu, eh, mu tak hui, dosa mu, mu janji. Oh kita ni banyak nak janji dengan apa kita ni. Janji dengan orang ni. Janji, tabu, janji. Eh, Manifesto kau. Eh, macam-macam. Tabu. Penuh dalam mulut. Eh, tak bunyi seorang. Buat, tak buat. Ha. Maka gapo-gapo tak buat atas nama janji lah. Eh mungkin janji. Nabi Muhammad kata kalau budak, mu janji dengan budak. Bukan janji dengan tu iman. Bukan janji dengan rakyat. Bukan janji dengan gapo. Janji dengan anak kita sendiri. Nak wig gapo-gapo. Kena buat kalau tidak mu nipu tu. Katanya Nabi Muhammad. Haluh tengok. Eh. Siapa Albani? Adakah kita aswaja boleh guna hadis Albani buat hujah? Terima kasih Ustaz. Albani, dia ni orang Al-Jazair. Orang Jazair dia. Ya. Neh meninggal di Jordan. Dia ni seorang yang minat membaca. Neh dia belajar. Dia ada asah. Dia kata dia ada guru juga. Tetapi dia rajin membaca. Rajin membaca sendiri. Rajin buat kajian. Seorang yang pembaca yang yang molek lah. Dia ada satu kedai. Kedai jual jual dia. Nah, maka dia rajin membaca. Dia pun suka takhrih-takhrih hadis. Dia susun semula hadis-hadis. Maka orang Dalai Bukhari pun dia kata doa eh, juga. Orang Bukhari. Orang okay, yang bisa pada dia, orang yang tak baca yang dulu, orang apa dari pala belakang, dia baca kitab ya. Maka dia boleh tasheh tersih Bukhari, tasheh kau ni. Orang lain ni tak siap pergi, soheh Bukhari tak siap? Soheh Albani, baru soheh. Nama. Maka dia ni, sekalipun dia ada juga jasa dia untuk kita sebagai orang Islam. Nah, kerana dia rajin membaca, ada juga kebaikan. Tetapi dalam untuk buat hujah, kita ahli sunnah tak ambil dia sebagai hujah. Kerana nama dia sebagai ahlul ilmi dipertikaikan. Nah, sekalipun dia ada buka... Banyak kita tengok lah ni, muhakik-muhakik, pentah pentahkik-pentahkik kita. Sekalipun dia, Masya Allah, lagi sudut baca, tetapi kita tak boleh buat hujah dengan dia. Kerana dia, nama dia tidak lagi di muktabah. Dia panggil. Nah, tak boleh kita nak buat hujah, kuat sangat pendapat dia. Jadi, kalau boleh cari orang lain lah tahqiq cari orang lain. Neh, tak payah carilah Alban <coughs> oh, ni. Ha ni kata-kata Said Ramadan Al-Buti. Ambo hanya sebut saja. Ambo tak kenal Alban ni ni, dia meninggal. Meninggal lama dah dia. Tahun berapa? 90 berapa tengok. Rasa dia baru yang meninggal. Neh. Katanya Said Ramadan Al-Buti kata aku tak pernah berdebat dengan orang Ambo suka dia orang aling rupanya orang jahil. Tak ada lah hamba rasa ben, Masa yang ambo rasa ambo paling buai masa sekali adalah ambo berdebat dengan dia tiga je. Masa tu ambo rasa sio sungguh rupanya. Ambo ingat menambah ilmu. Rupanya orang okay, jahil katanya Said Ramadhan Al-Buti. Ambo rasa masa yang paling ambo menyesal sekali buai masa adalah masa duduk berdebat. Paling buai masa dia kata, Allah oh, tak ada pedoh lah katanya Said Ramadhan Al-Buti. Ambo petik kata-kata dia saja. Pernah berlaku khotik tidak duduk di antara dua khutbah. Ah, sudah. Semasa solat Jumaat di sebuah negeri di Malaysia. Selepas beberapa hari, majid di negeri itu mengeluarkan fatwa. Meminta siapa yang solat Jumaat pada hari waktu itu perlu qada Jumaat dengan solat Zuhur. Memang membatalkan Jumaat qada khatib tak duduk. Ya. Mazhab kita wajib kena duduk. Duduk tu wajib. Nah, mazhab lain tak apa, berhenti. Tak duduk apa, berhenti sebentar. Okey sama pula. Alhamdulillah. Tak apa, mazhab kita wajib kena duduk. Ha. Saya nak tanya Jadi batal bila batal Tak lah batal khutbah Tak boleh lah Jumaat Yang sekali dengan khutbah Maka kalau batal khutbah Batal Jumaat Kena kodok suhu Siapa dia Untuk buat khotik ni Ni Apa pelik Dia tak ingat Kau-kau ni ha, Kena wik Itu sikit lah Tengah sikit Apa-apa Tak duduk ni Yang buat pelik-pelik ha. Saya nak tanya Berkenaan cukup Kalau bayi setiap rabu, rabu Selama 40 kali Boleh kau nak mula sekarang? Walaupun anak dah usia lima bulan. Buatlah. Eh, nak buat empat puluh kali rabu. Tua dah pun kalau nak buat juga buatlah. Eh, Takut-takut boleh kelebihan dia. Kelebihan dia bukan sabit dengan hadis pun. Tetapi dengan tajribat dia panggil. Eh. Ha, katanya ulama' sekalipun hadis menyatakan cukup empat puluh kali rabi sorah fakihan. Jadi orang yang lain sekalipun tidak sabit hadis ni. Tetapi mujarab. Mu, mujarab. Kerana di dibuat oleh ulama-ulama dulu dan didapati benda itu sangat mujarab, sangat berkesan. Hmm. Imam meninggal ke tahiyat awal tanpa sengaja sehingga berdiri tegak. Apabila teringat imam tersebut duduk kembali, Allah Rabbi Untuk baca tahiyat awal, manalah makmum pula banyak yang menurut perbuatan imam tersebut. Apa hukum solat imam dan makmum? Terima kasih. Sebenarnya apabila dah berdiri tegak, maka tak boleh duduk dah tahiyat awal. Maka kalau tu imegi duduk yogak tahaya awal maka perbuatan ime tu silap. Jangan makmu ikut sebenarnya. Makmu pun jahil. Muka tu ime jahil, makmu lagi-lagi sabilul aula menjadi jahil. Maka lagu mana? Nyo pakak duduk yogak. Patut tak boleh duduk. Maka duduk lagu mana? Ja duduk dengan jahil. Pak lagu mana? Semaya tu lagu mana? Pak tu ime ikutlah. Semaya dia sebut dak? Tu ime tu semaya tujuh tai on rujuk suawi dak? Orang oh, kata lagu mana? Hukum dia maya itu soh lagi lah. Sebab masalah ni kadang-kadang tu imeh pun tak tahu. Asalnya Allah berdiri tegak, tak boleh dah kita tahiyat awal. Neh jadi masjid tu kena kursuh, buat semaya. Semaya saja tak belajar, jadi buat masuk. Eh, ha, jadi buat-buat semaya ni tu penting kena belajar. Jangan duduk koyak kata kita kena ngajar tafsir tu. Neh musalli-musalli ni orang pandai berlaku. Tu imeh, okey cik tu jahit upi okay, semaya. Neh jadi penting nyobak semaya hak tu hak paling pentingnya neh Wallahu a'lam al-Fatihah